Okay guys, ni kepada yang gaming-gaming yang baru-baru nak mula jadi streamer YouTube, ni ada cara yang mudah untuk main game sambil guna mikrofon. Bukan kamera eh. Kamera kena keluar modal lah, dalam 200 lebih paling-paling. So yang ni guna apa-apa saja headphone, yang tak ada bluetooth pun boleh. Biasa kalau tengok kat YouTuber, dia akan cakap ada yang recommend yang bluetooth. Dia senang, tapi yang ni guna wire je. So yang ni dia sebenarnya ada lubang kat sini, dekat controller ni. So masukkan dalam lubang ni. Okay. Okay, dekat TV dia akan keluar macam tu. Okay, then pergi dekat setting. Dekat TV dia masih lagi bunyi tu. Sepatutnya bunyi dekat headphone lah. Pergi kat device, then audio device, headset connected controller. Dekat sini, dekat ni sini, input device ni dia dah buat dah. Dekat output device, output device tekan headset connected to controller. So dia automatic dia akan connect kat sini. So sini adjust micro medium, ini testing, ni tak penting, yang ni penting. Ni kalau nak slowkan ke ataupun kuatkan ke, tapi saya recommend kuatkan lah, baru shock. Okay, then output to headphone. Yang ni dia first dia akan jadi yang check audio, so tukar kepada all audio. Okay, then switch output device automatically. Yang ni dia akan first dia akan keluar right, kita turn off. Sebab dia cakap kat situ, if you turn off this setting, the PS4 will not automatically switch the audio output device to a new one such as a headset you connect. So kalau kita turn off ni, dia takkan switch off kita punya mic tu. Entah tengah-tengah streaming kan, tiba-tiba dia off. Tak syok lah. Rasanya kalau sebab-sebab dia off tu, mungkin sebab controller kita bateri nak ke habis ataupun dah habis. Mungkin lah. So, tu saja. Dah boleh main. Dah boleh ni. Macam saya tengah main Assassin's Creed. Okay, kat TV memang tak ada lah. Sini memang tak dengar, tapi dekat headphone boleh dengar. Okay. And jangan lupa subscribe saya punya YouTube channel, Farishah TV. Right.